hari ini saya akan perkenalkan kepada anda tentang sejenis buah iaitu belimbing buluh ataupun dikenali sebagai belimbing asam. Nama saintifik bagi belimbing asam ialah buah belimbing asam ini merupakan dari keluarga. Masyarakat Melayu sering menggunakannya untuk dijadikan sebagai ramuan masakan kerana fungsinya yang menghilangkan bau hanyi. Namun, ada juga setengah masyarakat Melayu mempercayai kandungan khasiat di dalamnya. Ia boleh digunakan dalam pelbagai masakan, contohnya ikan kari asam, udang lemak kuning dan makanan yang sering didengari iaitu sambal hitam belimbing yang berasal dari Pahang. Belimbing buluh ini ialah sejenis buah yang tumbuh di tanah gembur dan subur. Ia juga berasal dari Malaysia dan Indonesia. Ciri-ciri belimbing buluh ialah bersaiz kecil dengan struktur yang berbentuk silinder seakan bersegi panjangnya. Selain itu, ia berwarna hijau muda dan apabila ia sudah matang, warnanya akan menjadi kekuningan. Antara kebaikan belimbing buluh ialah secara tradisinya dikatakan berkesan untuk melicinkan kulit muka serta mengatasi masalah jerawat dan merawat sakit gigi. Ekstra metanol, daun pokok ini mempunyai sifat antibakteria terhadap dan kesan terhadap. Jus buah ini dikatakan sebagai berkesan untuk melegakan penyakit darah tinggi, kencing manis dan pitam. Selain itu, ia juga berkesan untuk melicinkan kulit muka serta mengatasi masalah jerawat, kegatalan, bengkak dan merawat sakit gigi. Daunnya juga boleh meredakan penyakit batuk. Selain itu, ia juga dipercayai mengandungi banyak khasiat yang tidak ternilai. Malah, daunnya berfungsi untuk menghilangkan jerawat dan melembutkan kulit di muka serta beberapa masalah sakit-sakit sendi dan panau. Cara menggunakan belimbing buluh ialah ambil buahnya sebanyak 3 biji dan potong nipis-nipis. Kemudian, masukkan buah yang dipotong itu ke dalam periuk. Masukkan air sebanyak 2 cawan, rebus sehingga mendidih. Setelah ia dididihkan, tuangkannya ke dalam cawan dan minum setiap pagi selepas sarapan. Jadi, marilah kita mengamalkan kebaikan belimbing buluh ia secara tradisinya. Dikatakan berkesan untuk melicinkan kulit muka serta mengatasi masalah jerawat dan sakit gigi. Inilah perkongsian tentang kebaikan belimbing. Anda nak tahu tak dengan selanjutnya tentang herba-herba? Jangan lupa untuk tunggu di episod yang akan datang. Untuk perkongsian, jom subscribe Herba Diti channel ini. Kami akan kongsikan pelbagai jenis kebaikan herba yang lain. Jumpa lagi untuk video yang akan datang hanya di Herba Diti channel. Sihat-sihat selalu!